Hari ini KPT atau Kementerian Pengajian Tinggi akan menghantar pulang seramai 3,824 pelajar di institusi pengajian tinggi awam dan swasta ke kampung masing-masing. Ini akan melibatkan 1,299 pelajar di zon tengah ke kampung halaman di zon timur dan 1,256 pelajar di zon utara ke zon selatan. Sebanyak 7 penerbangan telah dijadualkan untuk menghantar pulang pelajar kita dari Semenanjung ke Sarawak dan juga dan Labuan dan juga daripada Sarawak dan Labuan ke Kuala Lumpur. Satu penerbangan dari lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur ke lapangan terbang antarabangsa Kuching, satu penerbangan dari lapangan terbang antarabangsa Kuching ke lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, satu penerbangan dari lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu ke lapangan terbang antarabangsa Labuan, dua penerbangan dari lapangan terbang antarabangsa Kuching ke lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur, dua penerbangan dari lapangan terbang antarabangsa Labuan ke lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur. Sehingga semalam, KPT telah menghantar pulang seramai 38,653 pelajar.